السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم وما يفعلون ما يؤمرون. قال الله تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Yang saya muliakan Tuan pengacara yang memperkenalkan saya sebentar tadi, yang dimuliakan Tuan pengerusi kepada Masjid Payoh, Masjid Payoh, Kampung Payoh, Kemaman, Kijar. Masjid Payoh, Kampung Payoh, Kijar, Kemaman. Alhamdulillah. Mana boleh mimpi saya datang kemari, tuan-tuan. Mana mimpi pula tuan-tuan, termasuk anak-anak ni, bertemu dengan saya dan teman-teman yang datang daripada Kuala Lumpur. Kami hari ini, tuan-tuan, masuk besok hari yang keempat ni. Tinggalkan rumah, tinggalkan isteri, tinggalkan anak-anak, tinggalkan kereta, tinggalkan segala kemewahan, bukan mewah, tinggalkan segala keselesaan yang kami nikmati sekian lamanya di Kuala Lumpur, datang kemari, tuan-tuan. 4.5 jam dalam perjalanan. Tidur merata-rata je, tuan-tuan, tidur merata-rata. Dia bagi hotel, kami tak mau hotel. Biarlah kami tidur di tempat-tempat yang mudah bagi beribadah, mudah kami menyembah Allah, mudah kami mendekatkan diri kepada Allah. Yang saya nak timbulkan, kalau saya datang daripada Kuala Lumpur 4.5 jam, umur 76 tahun, boleh datang? Macam mana teman-teman kita yang diam di kawasan ini? Apa mereka nak jawab di hadapan Allah? Katakanlah Hasan Ali 4.5 jam daripada Kuala Lumpur bawa kereta dengan teman-temannya, bersusah payah dia, umur dia lanjut 76 umurnya. Tapi kamu yang duduk di sebelah surau, di sebelah masjid, kamu yang mendengar azan, longan azan daripada masjid ini sekuat-kuatnya, telinga kamu ditutup oleh Allah, mata kamu ditutup oleh Allah, sebab kamu sendiri tak mau buka mata kamu melihat kebesaran Allah. Kamu tak mau buka telinga kamu mendengarkan kebesaran Allah. Kamu tak gunakan kaki kamu yang kuat itu. Bayangkan tuan, 76 tahun kaki saya tak haus-haus, tuan. Katakanlah kaki saya besi 76 tahun, di mana kaki saya? Katakanlah kaki saya misalnya rubber, tuan-tuan, daripada getah, mana kaki saya? Tapi ajaib Allah Subhanahu Wa Taala, 76 tahun kaki yang sama, jari yang sama, tak ada 1 milimeter pun kurang sejak saya lahir sampai sekarang ini. Kenapa begitu? Kekuatan manusia ni kebanyakan daripada fizikal, tuan-tuan, diletak kepada kaki, daripada peha sampai ke bawah. Tuan-tuan punya kaki, tuan-tuan kaki daripada lutut sampai ke bawah tu, dengan tulang, dengan apa tu, dikatakan bicep tu, saya tak tahu dalam Melayu, bicep tu daripada lutut sampai ke bawah. Tuan-tuan, tuan-tuan boleh junjung satu kereta Myvi. Tuan junjung satu kereta Myvi, tuan-tuan, letak dekat badan tuan-tuan, ada orang pegang,
kaki itu boleh menerima begitu beratnya. Berapa tan, berapa kilo. Tetapi sayang kaki yang kuat macam itu, tuan-tuan, tak guna untuk melangkah ke masjid Allah. Kaki yang kuat itu, tuan-tuan, tak guna untuk duduk dalam majlis ini mendengar penceramah yang datang daripada Kuala Lumpur. Mungkin sepanjang hidup saya, kali pertama, kali terakhir saya datang kembali. Saudara, saya sebutkan ini, tuan-tuan. Saya risau sebenarnya. Risau. Risau apa, tuan-tuan? Risau Allah tak pilih kita masuk syurga, tuan-tuan. Bukan yang saya kata, yang tak seperti yang datang ni semua masuk syurga. Tak semestinya. Saya yang datang daripada Kuala Lumpur 4 jam setengah, tak semestinya saya dipilih menjadi ahli syurga. Tapi kita berusaha mendekatkan diri kepada Allah agar Allah dengan sifat dan rahman rahimnya memilih kita menjadi ahli syurga. Tuan-tuan tak risau ke kalau isteri kita tidak jadi ahli syurga? Tapi tuan-tuan risau, tuan-tuan, kalau isteri pergi ke dapur, hari ni nampak bawang tak ada, cili tak ada, isteri risau, suami risau, anak balik sekolah tak makan, itu risau. Tuan-tuan risau misalnya. Hari ni tuan-tuan nampak beberapa hari bulan, lama lagi nak dapat gaji, tapi duit di bank tinggal RM67 saja. Risau. Tuan-tuan risau, tuan-tuan nampak, risau. Tengok anak-anak tuition pun bagi, tuition sekolah pun bagi, tuition pun bagi. Tapi anak kemajuan anak-anak dalam pelajaran, tak nampak kemajuannya. Mak risau dan ayah pun risau. Tapi tuan-tuan dan puan, kerisauan itu terhad kepada kehidupan yang sehari-harian. Kita nak risau bila kita menghadap Allah. Kita nak risau bila kita dimatikan. Tuan-tuan, kita dimatikan nanti. Tuan-tuan mesti mati. Puan-puan mesti mati, mesti mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ajal anak Adam itu, bila dia dimatikan, tidak ditangguhkan satu saat, tidak disegerakan satu saat. Hasan Ali akan mati, tuan-tuan akan mati, tuan imam akan mati, pengerusi akan mati. Mana tuan pengerusi? Masya-Allah. Tuan pengerusi akan mati. Timbalan pengerusi akan mati, seterusnya akan mati. Orang yang jaga masjid ini, imam akan mati. Macam mana yang tidak datang ke masjid? Macam mana yang datang ke masjid setahun dua kali dia? Raya haji, raya aidilfitri. Macam mana orang yang datang masjid seminggu sekali aja? Datang pun duduk di luar sana. Khutbah di sini, dia duduk di luar. Khutbah dibacakan, mereka tuan-tuan tengok telefon mereka. Saya bagi khutbah kadang-kadang setiap minggu, tuan-tuan, nampak khutbah dibacakan, telefon pun dimainkan oleh mereka. Bahkan khatib-khatib menyebutkan dalam khutbah, saya tak tahulah di Terengganu ni sebut tak dalam khutbah itu. Bagikanlah perhatian kepada khatib, janganlah kita asyik kita main telefon, disebut dalam khutbah. So, saudara yang saya muliakan sekalian, saya nak cerita sikit mengenai ketua keluarga. Ini semua ketua keluarga. Sebut saja ketua ni, tuan-tuan. Tugas seorang ketua yang pertama sekali merancangkan kehidupan. Tugas seorang ketua ialah merancang kehidupan. Ada dua rancangan. Satu rancangan jangka pendek sementara di dunia. Satu rancangan jangka panjang bila bertemu dengan Allah, mulai alam kubur sampai alam kubur sampai alam mahsyar, sampai kita dipilih menjadi ahli syurga atau neraka. Saudara, minta maaf saya sebut ini. Tuan-tuan dan saya gagal dua-dua sekali. Kehidupan dunia kita gagal rancang. Sejak tuan-tuan kahwin sampai sekarang, tuan-tuan, isteri kita tidak pernah lega-lega dia. Duit selalu disebut tak cukup, tak cukup. Daripada dulu kahwin, dah 20 tahun, 20 tahun kahwin. Masih lagi duit, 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 tak cukup, cukup, tak cukup, cukup. Bila nak cukup, kita pun tak tahu. Apalagi rancangan pada masa kehidupan hidup di dunia ini. Nak rancangkan anak kita nak belajar. Orang semua tuition, anak kita melonjak-lonjak nak minta dituitionkan. Tapi kita tak mampu nak bayar. Satu subjek RM100, tak mampu nak bayar.
Anak kita belajar Quran kadang-kadang kita tarik daripada madrasah. Sebab yuran Quran naik RM5. Betul tuan-tuan. Yuran Quran naik RM5, mak bapak ambil anak keluarkan daripada madrasah. Ada di antara mak bapak tuan-tuan, tak hantar anak pergi belajar Quran, tak hantar anak pergi belajar fardu ain. Alasan tak ada orang nak hantar. Bapak apa buat? Tunggu kedai kopi. Inilah yang berlaku. Perancangan hidup di dunia ini tuan-tuan, dengan isteri kita. Tuan-tuan ada rancang kehidupan dengan isteri. Aku kahwin 5 tahun yang pertama, ini aku nak buat. Aku kahwin 5 tahun yang berikutnya, 10 tahun, ini aku nak buat. Aku kahwin 5 tahun berikutnya, 15 tahun kahwin, ini aku nak buat. Aku kahwin 5 tahun selepas itu, 20 tahun, ini aku nak buat. Tuan-tuan ada buat rancangan itu? Saya yakin tak ada yang buat rancangan itu. Macam mana? Akhirnya kita ikut begitu aja. Anak pergi sekolah pun jadi, tak pergi sekolah pun jadi. Mengaji pun jadi, tak mengaji pun jadi. Boleh baca Quran pun jadi, tak boleh baca Quran pun jadi. Boleh sembahyang pun jadi, tak boleh sembahyang pun jadi. Inilah yang berlaku. Nombor dua tuan-tuan, tugas mak bapak ni ialah diorang sebagai murabbi, sebagai pendidik, mendidik anak-anak. Tuan-tuan didik anak-anak. Tuan-tuan, Al-Quran tuan-tuan didik anak-anak. Tuan-tuan semak bacaan Al-Quran anak-anak. Tuan-tuan tahu di mana yang tak betul dibaca. Tuan-tuan tahu di mana tajwid yang silap, di mana makhraj yang silap. Saudara, Allah tanya kita. Takkan kita belajar daripada Allah? Ya Allah, aku sendiri tak tahu Quran. Macam mana aku nak belajar? Pasal apa kau tak tahu Al-Quran? Pasal apa kau tak belajar Al-Quran? Dekat sini madrasah banyak, masjid banyak, surau banyak. Engkau tak pergi mencari guru Al-Quran. Engkau tak pergi mencari guru tajwid. Engkau tak cari majlis apa ni, guru-guru yang mengajar sikit buat hafalan-hafalan ringan. Juzuk yang ke-30. Saudara. Tuan-tuan ada rancangan. Being father, being parents. Tuan-tuan adalah murabbi. Tuan-tuan adalah mendidik. Mendidik anak-anak. Berapa orang daripada tuan-tuan? Anak ada 4 orang. Hujung minggu tadi malam, lepas isyak sebelum tidur, berbaris kat situ seorang-seorang. Ayah nak tengok seorang-seorang kamu tersah panjang-panjang semayang subuh 2 rakaat. Daripada mula takbiratul ula sampai duduk tahiyat sampai memberi salam. Ayah nak tengok rukun. Rukun qauli, rukun yang disebut bacaan-bacaan, dan rukun fi'li. Rukun mengenai gerak-gerak badan dalam sembahyang. Anak kita yang pertama duduk depan. Buat. Walaupun semain subuh siang ni, tapi suruh baca kuat pasal kita buat latihan amal. Tuan-tuan buat. Saya nak tanya tuan-tuan buat. Mana tuan-tuan nak tahu anak tuan-tuan boleh sembahyang? Mana tuan-tuan nak tahu anak perempuan kita betul bacaan sembahyang? Mana tuan-tuan tahu apa kelemahan anak kita bila sembahyang menyembah Allah Subhanahu Wa Taala? Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak buat, antara soalan yang ditanya di kubur nanti ialah hal anak-anak agama anak dan isteri. Macam mana nak jawab? Saudara, macam mana nak jawab? Saudara boleh hidup ke tengok anak tak boleh baca Quran? Ustaz mengadu kat kita. Anak tuan dah masuk sekolah ni dah 4 tahun, dah 5 tahun, tak boleh baca. Pasal? Ayah dia pun tak boleh baca. Pasal mama dia pun tak boleh baca. Pasal ayah tidak mengambil orang untuk mengajar mereka membaca. Macam mana nak buat? Tuan-tuan beritahu saya. Kalau apa yang saya kata ini tak betul, tuan-tuan beritahu saya. Macam mana? Kita relax, kita relax. Anak tak semayang, kita relax. Anak tak pergi masjid, kita relax. Tak pergi masjid. Macam mana anak kita tak pergi masjid? Pasal apa tak pergi masjid? Pasal bapak dia tak pergi masjid. Pasal apa isteri tak pernah dengar majlis ilmu? Pasal bapa tak pernah duduk, suami tak pernah duduk majlis ilmu? Saudara, saya datang malam ni sebagai orang tua lah tuan-tuan. Mana ada orang 76 tahun? Berapa orang umur 76 tahun kat sini angkat tangan? 76.
Saya yang paling tua sekali tuan. Saya yang paling tua. Saya yang paling tua sekali. Macam mana datang daripada Kuala Lumpur ni? Ha. Saya datang daripada Kuala Lumpur. Apa lagi saya nak tuan-tuan? Tuan-tuan cuba fikir ya. Saya dulu ahli parlimen. Saya dulu ADUN. Saya dulu EXCO Kerajaan Negeri Selangor. EXCO tuan-tuan. EXCO. Saya dulu pakai PTD tuan-tuan. Pernah jadi DO di Kuala Selangor. DO tuan-tuan. Apa saya nak lagi? Saya ada isteri. Kadang elok saya bermanis-manisan dengan isteri. Saya ada anak. 8 orang anak. Kadang elok saya berhubung-hubung dengan anak. Bermanja-manja dengan anak. Saya ada 18 cucu. Kan elok saya urut-urut kepala cucu saya sampai cium dahinya. Kenapa saya datang kemari ni, malam hari ni? Saya tak tahu dah tidur di mana malam ni. Saudara, kenapa Hasan Ali begitu? Apa dia nak? Saya nak syurga, tuan-tuan. Saya nak syurga. Kalau nakkan kemewahan, saya tak ada mewah, tapi saya selesa hidup. Rumah saya 7 bilik, tuan-tuan. 7 bilik rumah saya di Taman Tun. Tempat elit, paling elit di Malaysia. Tapi itu tak bawa saya nak berjumpa dengan Allah. Tak bawa saya berjumpa dengan Munkar Nakir. Tak bawa saya nanti di alam, di alam, di alam mahsyar. Itu pun tuan-tuan fikir. Kalau saya bekas wakil rakyat, bekas ahli parlimen, bekas ADUN, bekas EXCO, pegawai PTB, bekas DO, boleh datang? Hai tuan-tuan dekat sini, tak bergerak daripada rumah. Yang kedai kopi tak bergerak, nak masuk isyak dah ni, tak semai maghrib lagi dia. Tuan-tuan, teman-teman kawasan kampung tradisi ni, saya dah masak dengan budaya, apalagi kawasan Felda. Saya jaga Felda dulu tuan-tuan. Masa saya di PTB, masa tu tuan-tuan ingat ya, menteri Felda yang jaga Felda ialah Dato' Asri. Tuan-tuan ingat tak dulu? Tuan-tuan ingat tak Dato' Asri? Siapa Dato' Asri? Siapa Dato' Asri? Ini yang kecil-kecil dia tak tahu langsung lah. Yang umur 20 tahun ke bawah pun tak tahu dengan Dato' Asri. Saya jadi pegawai perancang utama, merancang Felda, merancang Perkra, merancang Risda. Jadi saya tahu orang Felda. Saya tahu budaya Felda. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, satu kawasan Felda yang saya pergi, saya tak menamakanlah. Masjid paling besar untuk menampung 3 kawasan Felda. Dekat-dekat. Masjid atas bukit, cantik masjid. Kami datang 12 orang tuan-tuan daripada Kuala Lumpur. Kita keluar, tuan-tuan nama ni keluar, kita keluar tablil. 12 orang tuan-tuan dapat. Sampai Zuhur, masjid yang begitu besar, masjid yang begitu besar tuan-tuan dapat. Yang ada betul imam dengan Bilal 2 orang saja tuan-tuan. Kami 12 orang jadi 14 orang. Zuhur. Betul tuan-tuan, serius ni. Habis Zuhur asar, asar lagi. Muka imam pun tak ada. Bila ada, muka imam pun tak ada. Kami 12 orang, campur dengan Bila 13 orang. Tadi Zuhur 14 orang. Maghrib, saya fikir maghrib mestilah orang datang. Tak ada lah. Tak ada. Tunjuk saya kawasan Felda yang masjidnya tuan-tuan penuh. Tunjuk saya. Sebutkan namanya. Saya dah pergi tuan-tuan, kalau jengka ni Felda 1 sampai tuan-tuan pernah dengar tak namanya Felda Padang Piul? Tak pernah dengar? Felda Padang Piul. Tuan-tuan bukan orang Felda, jadi tuan-tuan tak tahulah. Begitu jauhnya. Waktu itu jalan raya belum mandi sangat lagi tuan-tuan. Tanah Merah habis baju putih saya. Baju putih habis. Saya pergi Padang Piul. Naik kereta dekat 6 jam setengah daripada Kuala Lumpur tuan-tuan. Saya pimpin Qiyamul Lail namanya. Qiyamul Lail. Ketika itu 30-40 tahun yang lalu. Macam mana tuan-tuan? Apa yang saya nak sebut? Tuan-tuan, tuan-tuan didik tak anak-anak kita ni? Anak perempuan yang belum kahwin, kalau bisa sembahyang, bacaan tak betul, niat tak betul, rukun tak betul, amalan sembahyang tak betul, Allah akan tanya bapaknya. Anak perempuan yang belum kahwin, kalau dah kahwin, Allah tanya siapa? Kalau dah kahwin,
Allah tanya suaminya. Kita relax je tuan-tuan. Tuan-tuan tahu isteri kita boleh sembahyang? Tuan-tuan tahu isteri kita boleh baca Fatihah dengan betul? Tuan-tuan tahu isteri kita boleh baca surah dengan betul? Tuan-tuan tahu berapa doa yang isteri kita dah hafal? Tuan-tuan. Yang ketiga tugas tadi, merancang. Dua, mendidik. Tiga, tuan-tuan dan puan, merancang dan mendidik. Tiga, menggunakan segala pemberian Allah untuk digunakan kepada ahli keluarga supaya kemudahan-kemudahan itu mendekatkan kita kepada Allah. Kemudahan api menyebabkan tuan-tuan terang rumah kita untuk mendekatkan diri kepada dengan terangnya rumah baca Quran, dengan terangnya rumah baca buku agama, dengan terangnya rumah buat taklim taklum di rumah, taklim taklum. Allah bagi air. Takkan air untuk basuh, untuk mandi aja. Tapi air untuk menyuci diri. Air untuk menyuci mulut kita daripada segala dosa-dosa mulut. Air untuk mencuci mata segala dosa-dosa mata. Tak ada tempat yang tak ada air. Apa lagi kemudahan tuan-tuan? Kemudahan apa lagi? Yang besar sekali kemudahan tuan-tuan dan puan, Allah bagi tuan-tuan nyawa untuk hidup dengan nyawa itu. Semua ada nyawa ni. Betul atau tak, tak ada di sini. Malam semalam saya mengimamkan kebetulan salat jenazah di Masjid Balai Besar. Tetap berada Masjid Balai Besar Dungun. Masjid Balai Besar, besar masjid dia. Kebetulan jenazah lepas ceramah Isyak, diminta saya mengimamkan salat jenazah. Malam tadi saya bercerita tentang mati mengucap la ilaha illallah. Kebetulan tajuk itu muncul jenazah. Muda tuan-tuan, pensyarah umur 55 tahun. Muda. Saya 76 tahun, lebih 21 tahun umur saya. Baru dia lahir. Jadi tuan-tuan, balik tadi, kemudahannya ada. Apa dah kemudahannya ada? Dan saya nak sebut salah satu kemudahan ialah kesihatan. Semua sihat. Saya ni sebenarnya batuk dah 3 minggu tuan-tuan. Saya pergi Mekah, saya pergi Bosnia. Pernah dengar tak nama-nama pergi Bosnia, Herzegovina? Saya pergi Turki. Anak saya belajar, dah habis Al-Quran, dah habis hafal Quran. Belajar 3 tahun di Turki. Baru balik. Batuk ni. Tadi saya nak decline sebab dia nak raikan saya. So jadi imam lah. Padahal saya batuk tu. Saya tahan batuk tu. Ini batuk tu. Suara saya kan sengor ni. Bukan suara original yang tuan-tuan dengar dalam perubahan Iman Islam. 3 minggu batuk tuan-tuan. Pergi klinik, pergi hospital pakar. Saya pergi hospital KPMC namanya. Masih lagi makan antibiotik. Tapi saya datang atas tanggungjawab agama. Saya datang bertemu dengan tuan-tuan. Tuan-tuan, ada orang yang jauh lebih sihat daripada saya di kawasan ini. Keseluruhan kampung ni, kamu-kamu yang dekat ni, masjid, satu masjid jauh daripada sini kan? Masjid yang paling dekat berapa kilo daripada sini? Daripada masjid Aloh apa? Apa jauh masjid yang berdekatan dengan sini? Selain dari masjid ni. Selain dari masjid ni. 5 kilo. Wah, jauh lah tu. Surau ada surau? Yang paling dekat? Paling dekat dalam Mahmur dalam 1 kilo daripada sini. Berapa dekat? Surau tu berapa dekat? Kalau nak memutuskan berapa minit? Jalan kaki aja. Pergi surau, bukan pergi masjid ini. Okey. Di keliling masjid ini, berapa ramai? Berapa banyak rumah? Katakanlah keliling masjid ini, kalau naik motosikal, sekitar dalam 2 minit. Berapa rumah ada? Kalau 500 rumah. Masya Allah.
500 rumah, average satu rumah 4 orang. 500, 2,000 orang. 2,000 orang, satu rumah atau satu orang. Satu rumah atau satu orang. Berapa tuan-tuan dapat? 200 orang. Hari-hari ada kat sini. Berapa orang ada ni? Serius ni tuan-tuan. Cokak-cokak kasar ni. Ya Allah, ya Allah. Ini pasal Hasan Ali datang. Tuan-tuan promosi dekat sini Hasan Ali, moderator Forum Perdana Ikhwan Islam. Orang datang. Saya yakin kalau setakat ustaz-ustaz tempatan bagi kuliah ni, berapa orang biasa datang? Kalau ustaz tempatan dan ustaz tempatan dah, berapa orang? 20 orang? Ya? 2 sah. 1 sah berapa orang? 1 sah 20, 40 orang. 40 orang. Penduduk tadi 2,000 orang. Saudara, sebagai umat kita kena risau tuan-tuan. Bukan kita nak menyepuk. Islam tak bagi kita menyepuk, tak jaga tepi kain orang. Tapi untuk Allah dan Rasulnya, untuk Allah dan Rasulnya. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Wallahu la yahdi al-qaum al-fasiqin. Kita hendak orang sayang Allah. Berapa orang tuan-tuan jiran? Lebih kurang lah dekat sini. Satu rumah ni berapa orang jiran? Lebih kurang berapa orang jiran? Satu lebih kurang lah. Satu rumah berapa jiran ada rumah berdekatan? 5 rumah? 6 rumah? 10 rumah? Semua dekat-dekat. Semua dekat-dekat. Ya Allah. Semua dekat. Semua naik motosikal 2 minit sampailah ke masjid ni. Seminit pun. Sedangkan jawablah di hadapan Allah. Kepada teman-teman yang tak datang ni, tuan-tuan jawablah di hadapan Allah. Tak payah jawab di hadapan pengerusi, tak payah jawab di hadapan imam, tak payah jawab di hadapan jawatan kuasa masjid. Tuan-tuan jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fatarabasu hatta ya'ti Allah bi amri. Kamu tak melangkahkan masjid, enggan duduk dalam majlis ilmu, enggan datang ke masjid, enggan untuk tuan dibukakan hati kamu supaya kamu kasih Allah. Kata Rabbasu tunggu, kata Allah tunggu. Tunggu kata Allah hingga aku mendatangkan balasan aku kepada mereka. Dan Allah gulungkan mereka ini tidak diberi hidayah. Namanya kumpulan fasik. Fasik. Nah, saudara yang saya muliakan sekalian, tugas yang keempat. Saya nak ulang pada tugas yang keempat. Apa dia tuan? Kesihatan yang ada. Allah bagi kita sihat. Kalau boleh makan, boleh tidur, sihatlah. Boleh makan, boleh naik motosikal, boleh pergi kedai, sihatlah. Boleh isap rokok lagi, sihatlah. Tapi bagaimana tuan-tuan gunakan kesihatan? Akan ditanya tuan-tuan. Kesihatan kamu akan ditanya oleh Allah. Harta kamu akan ditanya oleh Allah. Masa kamu akan ditanya oleh Allah. Zaman muda kamu akan ditanya oleh Allah. Ilmu kamu akan ditanya oleh Allah. Balik. Yang kedua. Habis tadi. Yang kedua. Saya datang pasal nak jadi ahli syurga. Saya menyampaikan kuliah ni pasal nak jadi ahli syurga. Saya meredah masuk di kawasan ini tuan-tuan. Saya ingat daripada jalan besar ke Maman dekat. Berapa jauh daripada jalan besar ke Maman nak masuk ke Mangi tadi ni? Oh, yalah. Saya ingat dekat. Rupanya boleh tahan dah 7 kilometer. Saya tadi daripada Dungun. Begitulah. Bukan kata susah payah. Saya pakai kereta kan ya. Saya ada pemandu. Tapi saudara, kalau saya boleh buat umur 76 tahun, kenapa orang 40 tahun ketukulan juga tak boleh buat? Kenapa orang umur 50 tahun sehat tubuh badan, dia juga ketukulan juga tak boleh buat? Itu yang masalah besarnya.
Itu yang masalah besar. Kesehatan, ya Allah bagi kesehatan. Apa yang termasuk kesehatan? Mata. Bayang tuan-tuan ni. Saya ada anak saudara tuan-tuan ni. Umur dalam 37-38 macam tu. Tak kahwin lagi dia. Pegawai dia. Tinggi juga pegawai dia. Buta sebelah mata sebelah kiri, zero. Penglihatan kosong. Mata sebelah kanan, 10%. Dia pegang telefon macam ni. Dia pegang telefon macam ni. Masuk hospital baru ni. Kesian dia. Tak kahwin lagi. Kesehatan sangat terbatas. Sangat-sangat terbatas. Kita ni boleh tengok. Tapi tuan-tuan tengok apa? Kita boleh dengar. Tuan-tuan dengar apa? Kita boleh mencium. Kita cium apa? Lidah kita boleh merasakan. Pahit dia boleh rasa. Manis dia boleh rasa. Tawar dia boleh rasa. Masam dia boleh rasa. Pahit dia boleh rasa. Ay, kita tak rasa ke? Pahitnya nanti azab Allah, azab Allah kepada kita kalau kita tidak mendatangi rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Sudah ada semua tuan-tuan ni. Saya tengok kemudahan ada jalan bagus. Masjid bagus ni. Kapet ni, kita tuan-tuan saya nak tahu. Kapet ni design kapet ni, kapet ni macam design kapet Raudhah. Di mana Raudhah tuan-tuan? Raudhah di mana? Masjid Nabawi. Tetapi lah Masjid Nabawi. Saya bawa balik Mekah ni. Saya bawa balik Mekah. Ni kapet ni. Tapi tuan-tuan tak raikan kapet Masjid Nabawi. Tuan-tuan tak cium kapet ni waktu tuan-tuan sujud. Allah, ya Allah. Macam mana kan? Inilah namanya tuan-tuan. Inilah namanya yang ketiga poin yang ketiga. Inilah namanya hati yang mati. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Hati mereka berpenyakit. Bukan badan berpenyakit, hati berpenyakit. Bila hati berpenyakit, apa ubatnya tuan? Apa ubat hati? Tuan-tuan bagi tahu saya, apa ada tak doktor bagi ubat hati yang berpenyakit? Bukan liver, bukan liver, bukan heart, bukan jantung, bukan hati. Kalbu. Apa agak ubat hati yang berpenyakit? Telinga penyakit, ada ubat. Hidung berpenyakit, ada ubat. Mata berpenyakit, ada ubat. Jantung berpenyakit, ada ubat. Paru-paru penyakit, ada ubat. Tangan penyakit, ada ubat. Kaki penyakit, ada ubat. Perut penyakit, ada ubat. Tapi hati yang namanya kalbun tu, apa ubat dia? Tak bagi tahu saya, apa ubat dia? Yang tak datang ni hati berpenyakit. Yang dengar majlis ini ada pada malam ini, Hasan Ali datang, tak datang, hati berpenyakit. Tak bawa anak datang kemari, hati berpenyakit. Tak bagi tahu teman-teman jiran tetangga di kawasan kita, tuan-tuan, ada program malam ni, ada program malam ni, hati berpenyakit. Tak rasa malu tak datang, hati berpenyakit. Tak rasa kesal, tak menghadirkan diri, hati berpenyakit. Kadang-kadang ada di antara kita, bukan saja hati berpenyakit tuan-tuan, lebih hebat lagi. Dia pula mengusulkan pada kawan-kawan, jangan dengarlah, jangan dengarlah. Hasan Ali jangan dengar, kan dia ada politik dulu tu. Betul tuan-tuan. Yakin saya ada yang mengatakan begitu. Kenapa dengar dia tu? Kenapa dengar Hasan Ali tu? Siapa Hasan Ali tu? Inilah manusia-manusia. Saudara yang mati sekalian, balik pada hati yang berpenyakit. Allah sebut tuan-tuan dan puan ni, Allah tutup mata, tutup telinga, tutup hati. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah tutup, khatamallahu ala qulubihim, Allah tutup hati mereka. Bayang tuan-tuan, setengah daripada kita umur 65 tahun, tak datang masjid, tak datang surau, tak duduk majlis ilmu,
Boleh duduk di warung-warung tuan-tuan dan puan. Boleh tengok televisyen drama di warung-warung tu. Boleh tengok bola 67. Tengok bola. Tu cuba bayang tuan-tuan. Kesian tuan-tuan tak kesian ke? Bukanlah kita ni hebat macam mana. Tetapi kesian kita. Apa dia? 67 tahun. Dia pun kurus saja. Kurus. Terbatuk-batuk. Dalam batuk isap rokok lagi. Isap kurus, isap rokok lagi. Duduk kedai kopi. Cerita macam ahli parlimen dia cerita. Kesian. Saya pernah tengok tuan-tuan dengan mata kepala saya. Seorang tua, umur dalam 60-70 gitu. Bawa cucu, pegang cucu, beratur beli nombor ekor tuan-tuan. Beratur beli nombor ekor. Pegang cucu ni. Macam mana tuan-tuan? Kesian. Saya melihatnya dengan kesian. Kesian isterinya. Kesian cucu yang dipegangnya. Kesian anaknya. Sebab Allah akan tanya mereka ini di hadapan Allah nanti. Apa kau bantu kepada datuk kau? Apa kau bantu kepada bapa kau? Jiran pula ditanya. Apa kau bantu kepada jiran kau ini? Ya Allah, ya Tuhanku. Tuan-tuan yang mati sekalian. Dah pukul apa dah? Azan pukul apa? Ha? Dah azan dah? Berapa minit lagi? Satu minit? Terus ke atau azan? Terus. Betul, pengerusi, terus. Sikit lagi lah, sikit lagi boleh kan? Boleh? Atau tuan-tuan dah rasa resah, rasa apa macam ni? Boleh. Ha. Pasal apa yang Dr. San sebut tu kena pada aku pula, dia kata. Tak kisahlah kena pada siapa pun. Dia dakwah ni, hukum dakwah ni ada dua. Prinsip atau hukum dakwah ni ada dua. Satu, prinsip Bashir. Satu lagi prinsip Nazir. Bashir, dalam dakwah kamu bagi berita gembira. Apa berita yang paling gembira? Syurga Allah. Bagi tahu. Tapi ada Nazir. Nazir, dalam dakwah kamu, dalam ceramah kamu, jangan lupa bagi amaran kepada mereka. Nazir artinya amaran. Apa amaran? Lawan syurga, apa amarannya? Neraka. Kalau pendakwah itu cerita syurga saja, itu bukan ceramah dakwah. Kalau cerita neraka saja, itu bukan ceramah dakwah. Dakwah basyirah wa nadhirah. Beri khabar gembira bagi ancaman-ancaman Allah kepada mereka yang melanggar peraturan-peraturan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Saudara, saya nak bagi 2-3 perkara lah sebelum saya mengakhirkannya. Pertama sekali tuan-tuan, ya, boleh tak saya cadangkan untuk dapatkan kekuatan? Bukan saya kata saya ada kekuatan, tapi tuan-tuan untuk mendapatkan kekuatan. Kekuatan nak datang ke masjid, kekuatan nak duduk majlis ilmu, kekuatan untuk berdakwah, mendakwahkan agama Allah, kekuatan untuk menegur, kekuatan untuk mendidik, kekuatan untuk membawa teman-teman daripada kerja-kerja yang dimurkai Allah kepada kerja-kerja yang digemari oleh Allah. Saudara, macam mana nak dapat kekuatan tu? Mesti ada kekuatan tu. Minta maaf saya sebutkan, saya datang 4 jam setengah daripada Kuala Lumpur, duduk 4 hari di sini. Di mana kekuatannya? Kekuatan yang pertama tuan-tuan, kekuatan yang pertama, jaga solat. Jangan tinggal solat. Jaga solat. Puan-puan yang saya muliakan, puan-puan jangan tinggal solat. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, maka telah kafir terang-teranglah dia. Hadis. Ya Allah, tuan-tuan. Maka kafir terang-teranglah dia. Puan-puan jangan tinggal solat, puan-puan. Anak perempuan jangan tinggal solat. Anak laki-laki jangan tinggal solat. Suami jangan tinggal solat. Isteri jangan tinggal solat.
Walaupun satu salat jangan tinggal. Saya balik Mekah baru ni, minggu lepas. Balik kebetulannya ramai jemaah haji dalam penerbangan tu. Saya DIY, saya pun pergi sendiri saja. Tak ada melalui jemaah, tak ada melalui apa, sendiri saja. Saya tengok tuan-tuan, dalam perjalanan tu kena semai subuh. Yang saya nampak-nampak lah, yang saya zahirnya yang saya nampak, lagi setengah jam nak subuh, saya, isteri pergi bilik air, ambil wuduk lah. Sedap seupaya-upaya boleh ambil wuduk lah. Ha. Kawan saya tu, suami isteri yang pergi bersama saya ambil wuduk. Ada seorang, saya tengok orang lelaki ambil wuduk. Saudara, yang lainnya maaf-maaf cakap lah. Balik pada Mekah ni tuan-tuan, dah menangis depan Kaabah, dah menangis di makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kapal terbang tak semayang tuan-tuan. Macam mana? Bagi tahu saya macam mana? Tak ada, tidur. Saya tengok tidur. Makin nak waktu semayang dalam kapal terbang, makin lenyap, makin lenyap. Merdekur-dekur tidur. Yang batuk-batuk, yang tidur-tidur. Macam mana? Di mana pengertian salat? Apa arti kita buat umrah? Apa arti tujuh kali kita pusing Kaabah? Tujuh kali kita bolak-balik daripada Safa dan Marwah? Apa arti ni kita potong rambut, kita cukur rambut? Saudara, baik. Yang pertama tadi, mulai daripada malam ni, saya tahu tuan-tuan jaga semua. Saya nak ingatkan saja, jangan tinggal solat. Nombor dua, dah umur macam kita ni tuan-tuan puan, nombor dua, jangan tinggal tahajud. Minta maaf tuan-tuan, saya selalu refer diri saya ni, saya lapik dengan maaf. Sejak saya datang 4 hari yang lalu, bila mereka jamu saya tuan-tuan, habis ceramah, kalau malam mereka jamu makan, kalau siang pagi mereka jamu makan pagi. Itulah. Waktu makan tu biasanya orang tanya saya, macam mana doktor umur 76 tahun masih segar lagi? Boleh bagi ceramah 1.5 jam. Tak minum-minum pun. Dengarnya batuk, demam 3 minggu. Tapi boleh berceramah pun. Saya jawab mudah saja tuan-tuan. Tahajud, jangan tinggal tahajud. Sallu bilail walau raka'ah. Bertahajudlah kamu walaupun kamu mampu sembahyang tahajud 1 rakaat. Buat. Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan bertahajud pagi tadi? Isteri kita bertahajud pagi tadi? Anak laki-laki kita bertahajud pagi tadi? Anak perempuan kita bertahajud pagi tadi? Mak mentua yang dah bapak betul meninggal tinggal dengan kita, mak mentua yang berumur 81 tahun bertahajud pagi tadi? Kesian, saya tengok tu, pernah tengok orang tuan-tuan, orang tua umur 80, tengok drama pagi petang siang malam tuan-tuan kat TV, la ilaha illallah, kesianlah tuan-tuan. Apalah anak dia buat begitu? Di mana cucu-cucu dia? 80 tahun tuan-tuan, drama kan? Daripada pagi tengah hari drama, pergi petang sampai petang drama, malam pun drama. TV 3, TV 1, TV 2. Apa lagi tuan-tuan? Astro. Macam mana tuan? Kesian tuan-tuan. Kesian. Tapi orang tu tak sedar, dia tak kesiankan dirinya. Menantu pun tak sedar, dia tak kesian tengok mak mertuanya. Anak dia pun tak sedar, dia tak kesian tengok maknya. Okey, yang kedua tahajud. Usalli sunnat tahajjudi rak'atan lillahi ta'ala. Alah bangun pukul 5 je tuan-tuan, pukul 5. Sekarang kat sini subuh 5.42. Betul? Eh? 5.42. Tuan-tuan bangun pukul 5. Boleh sembahyang tahajud 2 rakaat 2 rakaat. Usalli sunnat tahajjudi rak'atan lillahi ta'ala. 2 rakaat 2 rakaat. Lepas tu jangan lupa sembahyang taubat tuan-tuan. Usalli sunnat taubati rak'atan lillahi ta'ala. Tapi sembahyang sunat taubat 2 rakaat kerana Allah. Lepas tu tutup sembahyang witir 1 rakaat. Salih sunat al-witri rakaatan
keadaan lillahi ta'ala. Cukup dah. Lepas tu doa. Kalau boleh nangis depan Allah. Buatlah tuan-tuan. Buatlah. Tuan-tuan buat. Saya tahu tuan-tuan buat. Perempuan buat. Tapi saya rasa tuan-tuan, kita kena buat dengan istiqamah. Buat, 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 buat. Apa lagi pengendali kepada masjid ini tuan-tuan? Imamnya, pengerusinya, timbalannya, jawatankuasanya, bilalnya. Mesti bertahajud. Pasal kita nak takbir rumah Allah. Kita nak ada kekuatan dalaman untuk mentakbir rumah Allah. Pasal banyak orang komen macam-macam. Bahawa itu tak betul, khutbah itu tak betul, baca ini tak betul, baca itu tak betul, makhraj tak betul, dengung tak betul. Punya komennya, suruh dia jadi imam. Tak berketuntang. Yang ketiga. Yang pertama tadi, solat. Yang kedua, tahajud. Yang ketiga, tuan-tuan, yang sangat penting yang saya nak tinggalkan tuan-tuan ni. Masjid ni, masjid, masjid. Jangan tinggalkan masjid. Orang pencin ada kat sini, orang pencin? Tuan, orang pencin ada kat sini, orang pencin ada? Yeah. Ada? Pencin? Saya nak bagi tahu teman-teman pencin ni. Apa dia? Pastikan subuh di sini bersama isteri dan anak-anak. Pastikan zuhur di sini. Pastikan asar di sini. Pastikan maghrib di sini. Pastikan isyak di sini. Pastikan subuh besoknya di sini. Serius tuan-tuan. Di lain. Tuan-tuan yang datang ke masjid, balik masjid, datang masjid. Sebagai suami, lain bentuk suaminya. Sebagai ayah, lain perangai ayahnya. Sebagai pemimpin dalam masyarakat sini, lain kepimpinannya. Roh masjid, roh masjid, roh. Sebab tempat-tempat lain tak ada malaikat. Tempat shopping center tak ada malaikat. Kan? Di padang golf tak ada malaikat. Di kolam renang tak ada malaikat. Tetapi di rumah Allah, di sinilah berhimpunnya malaikat. Sebab itu tuan-tuan orang minta saya duduk hotel, saya tak nak. Sebab hotel ni tak ada malaikat. Dia kalau ada setitik air tu, air anggur tu, setitik aja malaikat tak masuk rumah. Bahkan ulama-ulama menyebutkan, kalau ada kotak rokok kat rumah kita, malaikat tak masuk rumah. Sebab rokok itu haram. Ya. Ada rokok, tuan-tuan, rokok, malaikat tak masuk. Sebab rokok haram, vape pun haram, cerut pun haram. Tuan-tuan ya, bukan, ini bukan kecil tuan-tuan. Soal halal haram ni bukan kecil. Besar dia. Saya tak isau hukum. Adik-beradik 8 orang tak isau hukum. Tak ada. Padahal saya kawan semua isau hukum. Saya dulu ahli parlimen. Semua ahli parlimen kebanyakan isau hukum. Adun, kebanyakan ada isau hukum. Exco, kebanyakan isau hukum. PTD, dulu DO, kebanyakan isau hukum. Tapi saya tak isau hukum. Haram tuan-tuan. Tuan-tuan cuba fikir ni tentang hukum ni. Macam mana? Ada orang semayang tuan-tuan, Masya Allah, saya pun tak tahulah. Semayang, bila dia rukuk tuan-tuan, sujud, jatuh rukuk tuan-tuan. Dia letakkan pokok atas ni, jatuh. Nampak kita-kita jeling yang jatuh tu, Benson and Ages. Macam mana tuan-tuan? Benda haram tuan-tuan pakai solat. Macam mana? Itulah kita tak ada ilmu tuan-tuan. Pasal tak ada ilmu. Saudara yang menuliskan sekalian. Yang keempat. Yang keempat tuan-tuan dan puan, yang saya nak tinggal kepada tuan-tuan di malam ini insyaAllah. Ya. Yang keempat. Saudara. Jangan tinggalkan masjid. Yang ketiga, yang keempat, saya harap tuan-tuan dan puan, tuan-tuan baiki ilmu Islam, amalan Islam tuan-tuan seluruhnya. Apa yang nak dibaiki? Antaranya akhlak. Senyum dengan isteri, akhlak baik. Senyum dengan suami, akhlak baik.
Sajikan suami dengan makanan yang terbaik, dipilih dengan yang terbaik, dimasak yang terbaik. Itu adalah ibadat yang paling baik untuk seorang isteri. Tuan-tuan makan, sampai tambah lagi nasi, tambah lagi nasi. Sendawa 2-3 kali. Pandang muka isteri bagi penghormatan kepadanya. Abang tadi seronok makan 2 kali tambah. Terima kasih sayang. Tuan-tuan pernah bagi terima kasih pada isteri? Tuan-tuan jawab sendiri dalam hati. Pernah tak tuan-tuan makan begitu sedap? Kepala ikan tuan-tuan makan kepala ikan. Dimasak oleh isteri. Begitu sedap. Habis pandang muka isteri. Isteri pandang kita, kita pandang dia. Wah sedap betul. Abang ayah tambah 2 kali tadi. Terima kasih. Ada. Tuan-tuan dah makan 30 tahun masak isteri. Sekali pun tak pernah ucap terima kasih. Macam mana? Nabi tuan-tuan, dalam mulut Nabi ni syukran jazilan, syukran, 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 syukran. Tapi kita ni Allah susahnya. Satu lagi nak bagi salam. Tuan-tuan dah kahwin 20 tahun, 25 tahun tapi tak pernah bagi salam pada isteri, tak pernah bagi salam kepada anak. Kepada imam tuan-tuan bagi salam, tapi pada isteri tak bagi salam. Pada Bilal tuan-tuan bagi salam, tapi pada anak tak bagi salam. Kemudian tuan-tuan puan, insyaAllah ya, saya harap ya, yang berikut, yang keenam ya, saya nak sampai 7 ni. Yang keenam, saya harap sangatlah tuan-tuan yang keenam. Apa dia? Yang keenam, saya harap selepas ini tuan-tuan mesti salah satu kawan kita ialah orang alim. Berkawanlah dengan imam, berkawanlah dengan Bilal, berkawan dengan pengurusi masjid, berkawan dengan ajitan kawasan masjid, berkawanlah budak hafiz yang hafizah, berkawanlah budak yang balik dari Yaman, berkawanlah budak yang balik dari Mesir, berkawanlah budak yang lulus USIM, berkawan. Tuan-tuan cuba tengok, siapa tuan-tuan berkawan dengan orang agama? Tuan-tuan cuba, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan sendiri lah. Siapa orang agama yang tuan-tuan temani, tuan-tuan kawan ni, tuan-tuan bersahabat dengan mereka? Siapa? Kalau tak ada, la ilaha illallah. Berkawan dengan tukidam, berkawan dengan main tuan-tuan, main poker di bawah, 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 bawah pokok sawit. Berkawan dengan tuan-tuan depan, masya Allah, di kawasan Felda tuan-tuan, cukup ramai ni. Apa dia? Sembahyang niat aja. Pada pernah dengar tak? Niat aja. Tak sembahyang tu tadi, niat aja. Ini dibawa oleh orang Indonesia yang datang kemari. Kawasan Felda ni macam-macam lah tuan-tuan. Betul-betul tuan-tuan. Apa ilmu yang tak ada kawasan Felda? Tuan-tuan bagi tahu saya. Apa ilmu? Tapi ilmu nak menjurus kepada menjadi ahli syurga tak banyak nampak lah tuan-tuan. Sebagai tergambar kepada masjid besar yang saya pergi tu tuan-tuan, tak ada orang Felda yang datang. Minta maaf lah saya kata Felda ni, sama je lah Perkera ke, orang bandar ke, orang kampung ke, di mana, tapi itu sama je. Bukan saya mengkhususkan kepada Felda, minta maaf, bukan, bukan. Akhir sekali tuan-tuan, akhir sekali insyaAllah tuan-tuan banyak sebelum tidur ni tuan-tuan puan ni. Sebelum tidur, sebelum tidur pertama sekali tuan-tuan baca 3 qul. Qul huwallahu ahad, matu qul a'udzu birabbil falaq, lepas tu qul a'udzu birabbin nas. Cukup sekali ni, cukup. Lepas tu tuan-tuan baca ayat kursi. Saya dah semak teman-teman tuan-tuan di Kuala Lumpur sana, gaji RM40,000 tak boleh baca ayat kursi tuan-tuan. Minta maaf saya sebut, tak boleh baca. 3 qul ayat kursi. Lepas tu tuan-tuan selawat pendek aja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, cukup dah 10 kali. Lepas tu, lepas tu apa nampak tuan-tuan? Lepas tu tuan-tuan syahadah.
tiga kali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepas tu tuan-tuan baca doa tidur. Allahumma bismika amutu wa ahya. Allahumma, boleh baca-baca caralah. Allahumma bismika amutu wa ahya. Lelapkan mata, tidurlah kita. Kunci jam besok nak bangun pukul 5. Boleh tak tuan-tuan? Kunci jam bangun pukul? Pukul 5 cukup dah, tak payah bangun pukul 4, tak payah, tak payah. Dekat awal ni pukul 5 je. 5 sembahyang tahajud 2 rakaat 2 rakaat. 1 2 rakaat sembahyang tahajud 3 minit. Tambah lagi 2 rakaat 3 minit, 6 minit. Katakanlah 8 minit tahajud. Lepas tu sembahyang taubat. Sembahyang taubat 2 rakaat. Katakanlah panjang sikit ambil 4 minit. Tadi berapa minit tadi? 8. 8 campur 4 12 minit. Kemudian selepas tu tuan-tuan dan puan, banyak hajat. Banyak hajat kita nak minta. Semayang hajat. Usalli sunnatul hajati raka'atain lillahi ta'ala. Katakanlah 3-4 minit. Tadi berapa? 14. Dah 18 minit. Lepas tu tuan-tuan, tutup dengan semayang witir. Kalau tu tengantuk sangat, 1 raka'at. Usalli sunnatul witri raka'atan ada'an lillahi ta'ala. Lepas tu habis tuan-tuan dan puan, masih ada masa lagi. Ada masa. Dia 5.42 kan? Ada masa lagi. Ambil tasbih. Tuan-tuan, subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Dan akhirnya tuan-tuan, nak cukupkan 100 kali. Apa dia? Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Cukup. Habis tadi doa, Allahumma bismika amutu wa ahya. Tidur. Bangun pukul 5 pagi bertahajud tadi. Jangan tinggal tahajud. Peringkat awal ni tak betul, tak apa buat. Peringkat awal ni tak biasa tuan-tuan, buat. Peringkat awal ni ya tak ya saja, buat. Jangan tuan-tuan tak buat, jangan tak buat, jangan tak buat. Puan-puan, jangan tak buat, buat. Ada hadis tuan-tuan ya. Bangun seorang suami yang bangun malam, ini hadis. Kemudian mengejutkan isterinya untuk bertahajud. Isterinya enggan bangun, dalam hadis ni. Apa suami buat tuan-tuan? Apa suami buat? Tuan-tuan pun dah dengar tak hadis ni? Ambil air. Apa dah buat? Renjis ke muka isteri itu hingga dia jaga. Bangun seorang isteri yang bangun malam, mengejutkan suaminya untuk bertahajud. Jika enggan, sukar untuk bangun, ambil air, renjiskan ke mukanya hingga mereka bangun kedua-duanya. Maka malaikat ketika itu mencatat kumpulan ini, dua orang ni, az-zakirina waz-zakirat. Laki-laki yang banyak mengingati Allah, perempuan yang banyak mengingati Allah. Bila banyak mengingati Allah, Allah juga banyak mengingati kedua suami isteri ini. Di dunia Allah ingat, di akhirat Allah ingat mereka. Boleh tuan-tuan? Berat ke tuan-tuan yang saya cadangkan tu? Tuan-tuan dah buat ni, tuan-tuan buat saja je saya nak sebutkan. Ya? Ha, saja je saya nak sebutkan. Okey, akhirnya tuan-tuan dan puan. Ha, ni. Saya ada satu yayasan namanya Yayasan Husnul Khatimah. Yayasan apa tuan-tuan? Yayasan Husnul Khatimah. Yayasan ni, yayasan non-profit making, bukan untuk keuntungan. Yayasan ini berdaftar dengan SSM. Tuan-tuan tahu SSM. Berdaftar dengan SSM untuk menubuhkan yayasan macam ini, kena ada deposit dalam akaun dia RM1 juta. Baru boleh tubuhkan yayasan. Maka tubuhlah Yayasan Husnul Khatimah. Majlis Agama Islam Pahang, Majlis Agama Islam Pahang memilih yayasan saya
untuk membangun, untuk mentadbir, untuk mengurus dan untuk mengisi program bila siap nanti satu projek namanya Anjung Husnul Khatimah. Apa namanya tuan-tuan? Anjung Husnul Khatimah di Kampung Lebu, Mukim Mempaga, Bentong, Pahang Darul Makmur, daripada Kuala Lumpur 45 minit perjalanan dengan kereta. Tanah 7 ekar diwakaf oleh sepasang suami isteri. Harga tanah tu sekarang 1 ekar RM180,000. Kali 7 berapa tuan-tuan? 18 kali 7 berapa? 18 kali 7 berapa? 18 kali 7 harga tanah, harga tanah RM180,000 kali 7 ekar. Senangnya 18 kali 7 berapa tuan? Berapa? Berapa? 1.6 juta. Dia hilang 1.6 juta pasal dia mewakafkan tanah. Nama dia Awi. Isteri dia lawyer, tuan-tuan. Senior lawyer. Lawyer kanan isteri dia. Suami tu consultant. Mewakafkan tanah tepi jalan. Betul-betul tepi jalan. 7 ekar untuk dibangunkan. Jadi Yayasan Husnul Khatimah ini telah dilantik oleh Majlis Agama Islam Pahang untuk membangun, untuk mengurus, untuk mengisi program-program bila siap nanti di hujung tahun 2026. Sekarang kerja tanah dah siap. Kita dah masukkan capital modal RM220,000 untuk kerja tanah saja. Okey. Apa yang ada kat situ nanti? Ada empat perkara yang ada kat situ. Pertama nanti tuan-tuan, namanya Pusat Pengajian Warga Emas. Pusat Pengajian Warga Emas. Mereka boleh datang di situ, mereka boleh duduk di situ, nak setahun boleh, nak lima tahun boleh, nak sepuluh tahun boleh, nak mati di situ pun boleh. Yang kedua, Pusat Penjagaan Warga Tua. Tadi pengajian, ini Pusat Penjagaan Warga Tua yang berumur 50 tahun ke atas. Anak kita tak pelawa duduk dengan dia. Menantu kita tak ingin kita duduk dengan dia. Tak mengalung-alungkan kita duduk dengan dia. Tuan terkatung-katung, terkatung-katung kat sini. Apa tadi? Paluk, paluk. Payuh. Tuan terkatung-katung kat payuh. Saudara, kalau anak tak pelawa duduk dengan dia, kalau anak pelawa tapi menantu tak pelawa, jangan duduk dengan mereka. Tuan-tuan, pagi-pagi isteri kita akan ambil hujung-hujung keten tu, lap air mata. Kerana perangai anak menantu kita. Saudara, di rumah tak boleh, tak boleh beribadat. Televisyen dengan anak berlariannya, dengan main telefonnya. Allah. Dengan jiran bising di sebelah, yang bergaduh di sana, bergaduh di sini. Tak boleh, tak tenteram. Kena datang di Kampung Lebu, Mukim Mempaga, Pahang Darul Makmur. Bila siap hujung tahun 2026. Yang pertama tadi, Pusat Pengajian Warga Emas. Yang kedua, Pusat Penjagaan Warga Tua. Yang ketiga, tuan-tuan tengok. Yang ini, orang, apa tadi, paluh? Payuh. Susah betul. Payuh ni apa benda, payuh ni? Payung. Payah. Oh, payuh tu payah lah. Okey, okey, okey. Jadi kampung payah, memang payah. Apalah pilih kampung payah. Okey, payuh. Okey, kampung payuh ni tuan-tuan dan puan, ini yang sesuai untuk tuan-tuan. Sebab programnya satu minggu, duduk di sana, bilik aircon, makanan disediakan, tempatnya tuan-tuan sangat-sangat menarik. Ada dua gym, ada dua gymnasium. Satu lelaki, satu perempuan. Sangat moden, sangat bersih, terurus. Yang terbaik dalam dunia tuan-tuan dan puan yang kita nak bangunkan. Jadi tuan-tuan dan puan, program yang ketiga ni, orang sini boleh satu minggu datang, satu minggu boleh datang lima kali. Datang minggu yang pertama, boleh balik bila lapang, call kami untuk masuk minggu yang kedua. Mungkin sebulan, dua bulan, tiga bulan, bila lapang datang minggu kedua. Apa tajuknya programnya? Mati mengucap la ilaha illallah minggu pertama. Mati mengucap la ilaha illallah minggu kedua. Sampailah mati mengucap la ilaha illallah minggu kelima. Tak ada dalam dunia, tuan Google kalau ada dalam dunia program macam ni. Inilah tempatnya, satu-satunya dalam dunia. Program yang keempat, khusus untuk anak-anak.
yang berumur 15 tahun ke atas, orang umur 20 tahun kalau dia masih ada mak bapak atau mak bapak dah meninggal masih anak. Saya pun umur 76 masih anak kepada bonda dan ayah anda saya yang telah pergi meninggalkan dunia. Saya kena datang sebagai anak. Apa nama khususnya? Khidmati ayah bonda hingga akhir hayat. Khidmati ayah bonda hingga akhir. Tuan-tuan Google tengok kalau ada dalam dunia ni bagi kursus kepada kita tajuknya khidmati ayah bonda hingga akhir hayat. Tak ada tuan-tuan, di sinilah tempatnya. Jadi tuan-tuan dan puan, kita nak bangunkan seluruhnya sistemnya wakaf, wakaf, wakaf. Dibangunkan cara wakaf, duit dihimpunkan cara wakaf. Pada masa sama selain daripada wakaf, zakat boleh, infak boleh, sedekah boleh, fi sabilillah boleh, amal jariah boleh. Tetapi mainnya wakaf, wakaf, wakaf. Sebab tanah tadi 7 ekar diwakaf. Okey. Tuan-tuan dan puan, insya-Allah jadi kita harap program ni dikendalikan oleh Yayasan Husnul Khatimah. Tetapi miliknya milik umat. Ha, orang payuh, payuh, orang payuh sebahagian daripada umat, datanglah, milikilah, bersamalah membangunkannya. Saudara, nanti tuan-tuan, tuan-tuan keluar nanti, tuan-tuan dapatkan ini. Ini tuan-tuan namanya sijil wakaf tunai. Sijil puan-puan, puan-puan nampak ke puan-puan banyak? Ada juga ke? Ada lubang-lubang ke? Okay. Sijil wakaf tunai. Saya cadang malam ni tuan-tuan, malam ni koreklah kat mana pun tuan-tuan dapatkan 4 keping ni. 4 keping ni, satu-satu ni 4 keping tuan dapatkan. Satu wakaf untuk diri. 2 wakaf untuk isteri. 3 wakaf untuk mak. 4 wakaf untuk ayah. Kat belakang nanti ada meja tuan-tuan dapatkan. Ini namanya sijil wakaf tunai. Tuan-tuan wakafkan, tuan-tuan wakafkan ini untuk bina komplek Anjur Surah Timah tuan-tuan. Setiap batu bata atas wakaf tuan-tuan itu, satu batu-batu menjadi saksi di depan Allah. Dialah yang membantu memberi satu batu bata mendirikan ini, wahai Allah. Buka pintu syurga untuknya, wahai Allah. Saya harap tuan-tuan, satu orang 4 keping. Satu keping untuk diri, wakaf diri. Satu keping untuk wakaf isteri. Satu keping untuk wakaf mak masih hidup atau telah pergi. Satu keping untuk wakaf ayah. Sayangilah ayah, sayangilah mak, sayangilah isteri, sayangilah diri. Tuan-tuan, malam ini selepas kita Ramadan, selepas Syawal, kita nak catat satu sejarah, nak menghiburkan ibu dan ayah yang berada di alam barzah. Okey, nombor 2. Nombor 2 tuan-tuan, ada 3 buku kat sini. Saya nak tuan-tuan baca buku tuan-tuan. Lapangkan masa baca buku. Saya baru buku ni tulisannya besar tuan-tuan. Tulisannya besar, besar daripada biasa. Sebab saya nak orang boleh baca tuan-tuan. Orang umur 50 boleh baca. Orang umur 76 boleh baca. Apa tajuk buku ni? Husnul Khatimah, impian setiap Muslim. Husnul Khatimah. Puan-puan, puan-puan nampak ke? Puan-puan, nampak ke? Nampak? Eh, macam mana puan nampak saya? Saya tak nampak puan-puan. Orang kat sini menghilang-hilang. Okey. Husnul Khatimah, impian setiap Muslim. Kepakkan buku ni. Allah. Tuan-tuan bacalah buku ni. Tuan-tuan selalu mengaminkan. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah. Kata imam, amin. Wala taktim alaina bi suil khatimah. Imam kata, kita kata amin. Apa artinya tuan-tuan? Khatimah-khatimah juga. Main dam tak semayang, tak semayang juga. Khatimah-khatimah juga. Wukuk sampai 2 bungkus satu hari, wukuk juga. Nombor 2. Ha. Ingat tak tadi? Untuk anak-anak di sana nanti ada program namanya Khidmati Ayah Bonda Hingga Akhir Hayat. Saya tulis buku ni tuan-tuan. Khidmati Ayah Bonda, anak kena baca, mak kena baca, bapak kena baca, tuan-tuan dan puan. Dalam buku ni ada satu chapter, satu bab mengenai anak durhaka. Namanya anak durhaka. Apa nak buat? Setiap malam jangan bagi tidur anak kita 2.5 minit. Giliran yang perempuan baca, yang lain mak bapak dengan anak dengar. 2.5 minit, 2 muka saja. 2 muka, 2.5 minit. Malam besok sambung lagi. Tajuknya dalam buku ini ialah anak durhaka. Salah satu bab dalam buku ini tajuknya anak durhaka. Tuan-tuan, bila anak kita baca dan tuan-tuan selepas itu wajibkan anak kita khatam buku ni, khatam.
Daripada kulit ke kulit, dua kali khatam. Dua kali, tuan-tuan pantau, tuan-tuan pantau. Baca sikit-sikit, baca hujung minggu, baca. Tak sekolah, baca buku ni. Maka tuan-tuan akan dapat lain rupa anak kita. Lain perangai anak kita. Dia ajak kita ke masjid. Dia start kereta, bawa kita ke masjid. Dia menghormati mak. Dia sayang ayah. Dia cium mak. Dia cium ayah. Dia cium dahi ayah. Dia cium dahi mak. Mak nak pergi balai air, dia pimpin. Mak boleh pergi, tapi dia pimpin je lagi. Mak naik rumah, boleh naik tangga. Tapi dia tolong mak. Bukakan selipar mak dengan tangannya. Ini. Anak kita ni. Tuan-tuan ada anak yang seperti itu? Kat sini ni? Payoh di kampung payoh ni. Kemudian, perempuan ni. Ni saya tulis, ni buku akhir saya tulis ni. Yang terakhir. Tajuknya, Isteriku Ketua Bidadari Syurga. Isteriku perempuan, Ketua Bidadari Syurga. Saudara, saya tulis buku ni supaya isteri kita nampak apa di depan. Supaya anak perempuan kita nampak apa di depan. Sebagai ayah nampak apa di depan. Sebagai suami nampak apa di depan. Supaya anak-anak dalam keluarga nampak apa mak-maknya mesti berada di hadapan. Sebab kita tidak, mak kita dan isteri kita menjadi Isteriku Ketua Bidadari Syurga. Saudara, saya nak bagi tahu, tuan-tuan baca Quran, bidadari syurga punya banyak. Allah cipta bidadari, Allah letak terus di syurga. Itu bidadari. Isteri kita ni tuan-tuan, bidadari syurga akan sujud di kaki isteri kita. Sebab isteri kita ketua bidadari syurga. Tuan-tuan, pasal apa dia jadi ketua bidadari syurga? Buku ni cerita. Buku ni cerita tuan-tuan. Apa beza tuan-tuan dengan bidadari yang Allah cipta letak dengan syurga? Tapi isteri kita, tuan-tuan, jadi ketua kepada mereka. Kemudian tuan-tuan puan ni, saya harap ni, tuan-tuan keluar nanti, tuan-tuan dapatkan yang kuning ni. Dapat yang kuning. Tolong tuan-tuan, sebarkan. Ambil, tuan-tuan tahu screenshot, tak? Screenshot, ambil gambar. Sebarkan. Yang tuan-tuan menyebarkan itu nanti, terbuka pintu syurga buat tuan-tuan. Itu buat ni ikhlas kerana Allah tuan-tuan. Bukan untuk keuntungan. Untuk Allah. Untuk agama Allah. Untuk mati menjadi ahli syurga. Tuan-tuan baca ni tuan-tuan. Tuan-tuan nak menerima silakan. Kat sana belakang ada tabung tuan-tuan. Selain daripada ni. Yang saya kata tadi yang wakaf tunai ni. Kita ada tabung di belakang tuan-tuan. Masukkanlah. Kalau tidak pun bila-bila senang saja tuan-tuan. Tuan-tuan sini ada QR code dia. Tanya anak kita macam mana nak derma melalui QR code kat sini. Kita ada QR code-nya. Derma kalah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak mau derma, jangan buang ni tuan-tuan. Saya minta harap jangan perempuan. Satu ni harganya 29 sen tuan-tuan empat. Jangan buang. Tuan-tuan pulangkan. Bagi tahu bagi ketawa sahabat. Kalau tuan-tuan tak menderma, tuan-tuan pegang ni, tuan-tuan doa kepada Allah. Semoga program Anjur Surah Khatimah ini berjaya didirikan dan digunakan hujung tahun 2026. Itu saja yang saya minta. Kemudian tuan-tuan empat insyaAllah inilah tentang derma, kini tentang buku-buku tuan-tuan insyaAllah. Senang aja. QR code pun boleh, online pun boleh. Tuan-tuan dapat. Tuan-tuan ambil saja dulu pun boleh. Ambil saja dulu kemudian tuan-tuan bayarlah secara online insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya rasa begitu saja. Oh ni akhirnya kad tuan-tuan. Ini kad saya. Kad. Depan ni nama saya. Belakang ni ada 6 media sosial. Saya ada Instagram, saya ada Telegram. Saya ada YouTube, saya ada Facebook, saya ada TikTok. Apa nak buat? Sekali lagi, screenshot. Depan belakang screenshot. Bagi pada adik, abang, kakak, sahabat-sahabat, semuanya sekali. Supaya mereka dapat mengikuti program-program saya. Ceramah saya sejak 6 tahun yang lalu dihimpunkan tuan-tuan puan. Nak ceramah cerita suami ada, cerita isteri ada, cerita keluarga ada, cerita nak jadi ahli syurga ada, cerita sembahyang ada, cerita puasa ada. Dapatkan ini. Boleh tuan-tuan ya? Tuan-tuan dapatkan kad ni di luar sana nanti. Minta kad ni. Kad saya nak minta kad ni. Katakan. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, insyaAllah. Saya ingatkan balik. Ini tadi. Sijil wakaf tunai. Satu untuk tuan-tuan. Satu untuk isteri. Satu untuk ibu. Satu untuk ayah. InsyaAllah. Menjadi tanda kita hadir dalam majlis ilmu yang penuh dengan barakah. Yang diberi oleh Allah SWT kepada kita. Aku lukali hadha wa astagfirullahaladzim li walakum. Walisairil muslimina wal muslimat.
wal mu'minina wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanallahi wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan.